Saya nak buat satu cerita tentang kebakaran di rumah Ngeh, ahli parlimen beruas DAP. Ngeh Koham, sebelah pagi tadi. Okay, kita baca dahulu. Kebakaran di rumah Ngeh, polis syaki ada unsur khianat. Kebakaran berlaku di rumah ahli parlimen beruas Ngeh Koham pada sebelah pagi tadi dengan polis mengesyaki ada unsur khianat. Ketua Polis Perak Yusri Hassan Basri tidak menolak kemungkinan kebakaran itu melibatkan tindakan khianat sambil menyifatkan siasatan dijalankan dalam pelbagai sudut. Betul. Polis sedang menjalankan siasatan menyeluruh dari pelbagai aspek. Saya memohon mana-mana saksi untuk tampil membantu, membantu siasatan. Tolong share tuan-tuan. Katanya dalam Malaysia kini ketika ditanya sama ada polis mengesyaki tindakan khianat. Pengarah Pemua Perak ketika dihubungi berkata pihaknya masih menyiasat punca kebakaran namun tidak menolak kemungkinan tindakan khianat. Dia berkata pihaknya telah menggerakkan penyiasat forensik manakala anjing penghidup kenan dikerahkan membantu siasatan. Sinchu Delhi melaporkan tiada kemalangan jiwa yang berlaku 2.50 pagi. Menurut laporan, tiga kereta musnah termasuk Mercedes E300 yang terbakar sepenuhnya, turut hangus Honda CRV dan Toyota Hilux serta bumbung anjung rumah. Nge dan isteri dilaporkan tidur semasa kejadian. Yang lalu lalang memunyi, uh, orang dikejutkan oleh orang yang lalu lalang bunyikan loceng rumah dan memaklumkan kejadian itu. Uh, Ngeh yang juga pengurusi DAP Perak membuat laporan di Balai Polis Ayer Tawar. Masih belum dapat dipastikan sebab dia melibatkan tindakan khianat. Ngeh baru-baru ini menimbulkan kontroversi kerana cadangannya memasukkan pakar bukan Islam dalam jawatan kuasa khas. Berikan tindak balas yang meluas, dia memenuhi maaf dan menarik balik cadangannya. Um, dan another one yang keluar hari ini, Ngeh maafkan pelaku tetapi dakwa PN yang api-apikan. Anggota PM, uh, Parlimen Beruas Ngah Koham memaafkan pihak melontar bom botol sehingga menyebabkan rumahnya terbakar. Okey, ada ada kenyataan mengatakan bahawa satu bom botol ataupun molotov telah telah dibaling ke dalam rumah beliau. Bagaimanapun dia menuding jari kepada PAS dan Bersatu yang didakwanya mengagihkan isu supaya orang membencinya. Ngah mendakwa serangan yang bertujuan untuk membakar kediaman itu dipercayai berpunca daripada kenyataannya sebelum ini. Baik. Saya nak komen tuan-tuan. Kita bukan tuduh ahli PAS buat. okay? kita bukan tuduh ahli Bersatu buat. Kita bukan tuduh ahli Perikatan Nasional pun buat. Itu yang kita establish tu dulu. Tetapi kita kata, tidak mustahil kalau pun tindakan itu tidak dibuat oleh ahli ahli Perikatan Nasional sama ada PAS atau Bersatu, tindakan itu bu di tindakan itu dicetuskan di atas kebencian yang dibuat dan diapi-apikan oleh geng-geng Perikatan Nasional. Tuan-tuan saya nak kata golongan yang yang melampau dalam apa-apalah dalam agama terutamanya ramai. Yang melampau dalam agama ni ramai dan biasanya bukan biasanya psikologinya dan secara secara tuntasnya golongan pelampau agama ni adalah golongan yang sangat jahil tentang agama. Mereka ini semangat ni sangat tinggi, sanggup buat apa saja kononnya demi agama, tapi sebenarnya mereka jahil tentang agama. Okay. Saya bukan sebut ini mungkin bermotifkan agama atau bangsa itu poinnya lain tetapi bagaimana seseorang sanggup you know normal people takkan going to that extent sanggup nak baling bom botol atau apa yang sewaktu dengannya ke dalam rumah orang kerana itu adalah satu kejana, ke eh, satu jenayah berat arson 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 satu jenayah berat ni kalau sabit kesalahan dan kalau sekiranya sabit kesalahan juga tuan-tuan bukan setakat penjara biarlah penjara tu satu hal lah tetapi diri dia pun akan terjejas. Okey, kita boleh letak berkemungkinan juga hutang ke orang mabuk ada kemungkinan. Kita tak tolak itu. Tetapi kenapa ngih? Kenapa rumah itu kenapa tak rumah lain? Itu nasib baik tak merebak pergi ke rumah lain, terbakar rumah lain, melibatkan kemalangan jiwa. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, ada orang yang hijacking, yang hijack agama ini menjadikan agama ini seperti satu agama yang nampak ganas. Sebab itu kenapa Islamifobia ni meribak kerana antara lain orang Islam tu sendiri yang membuat sifat Islamifobia itu. Yang mewujudkan, yang menyebabkan Islam sikap Islamifobia tersebut berlaku tuan-tuan. Tuan-tuan, ini berlaku kepada seseorang yang mencadangkan perkara yang kita tak persetujui. Kalau kita tak persetujui perkara tersebut, kita katalah kita tak bersetuju. Cukuplah. Kenapa nak bertindak sedemikian rupa? Sebab itu juga saya tak bersetuju dengan istilah kafir harbi, kafir zimi. Itu adalah istilah yang diwujudkan oleh ulama ribuan tahun dahulu dalam konteks negara Islam pada ketika itu. Sekarang dah tak relevan. Nama kafir harbi, sorry, kafir harbi, kafir zimi itu sendiri bukan di dalam al-Quran pun. Itu adalah uh, perkataan yang direka oleh ulama selepas itu. Dan pada ketika dan konteks itu, pada zaman itu betul. Tetapi pada zaman sekarang, dia dah tak relevan. Kerana kita dah ada negara yang mana kita di dalam boundaries agama negara itu. Dan saya rasa perkara-perkara ini dah kita kena revise dah. Now, bila kita cerita kafe harbi, ini antara kesan dan akibat. Kalau betul ini disebabkan oleh pelampau agama. Kerana bagi mereka, kalau ada kafe harbi, perkataannya apa? Halal darah. Perkataan yang dia guna apa? Untuk orang-orang yang pelampau agama ni. Halal darah. Kita nak cerita halal darah ni sampai ke mana? Kita nak cerita halal darah ini sampai ke mana tuan-tuan? Sampai ke mana? Kita kata orang kafir je kena. Eh, kau jangan risaulah. Saya nak cerita 2019 bukan setakat orang kafir kena baling uh, uh, bom api tuan-tuan. Saya nak cerita mufti perlis pernah kena. Mufti perlis pernah, pernah kena. Dr. Mazhar dibakar, cermin dipecahkan. Kereta Dr. Mazhar dibakar, bukan dia lah. Kereta Dr. Mazhar dibakar, cermin dipecahkan. Ini pada tahun 2019. Kereta rasmi Mufti Perlis atau Mazhar, uh, Dr. Asri terbakar di bahagian enjin selain cermin tingkat, tingkap, dipecahkan di rumah di jalan persiaran, sorry, persiaran wawasan Kanga hari ini. Ha? Dia, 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 dia dipercayai angkara khianat. Okey. Uh, kita tidak menolak kemungkinan ia adalah angkar hianat berikutan kesan pecah akibat dibaling botol berisi petrol untuk tujuan membangkar. Nah, kalau saya baca kenyataan ini, eh, ini kenyataan media 20 20 2 Mei 2019. Eh, kalau tuan-tuan sendiri tengok 2 Mei 2019. Dilaporkan dua suspek Amirul dan uh, Amirul dan Muzaini telah ditahan oleh PDRM berkaitan kes membakar kereta SS uh, Mufti Negeri Pilis. Laporan juga menyatakan adanya usaha awal mengupah menggunakan asid untuk mencederakan mufti negeri Perlis. Kedua suspek ini mempunyai kedudukan penting dalam organisasi parti politik mereka iaitu PAS. Peranan mereka peranan sebenar unit amal makin menjadi persoalan. Memang benar Dr Mazhar kadang-kadang melontarkan pandangan berbeza dengan parti mereka. Begitu beliau juga memberikan kritikan ilmiah terhadap prati berkenaan sejak dahulu. Persoalannya jika tidak setuju, apakah mereka sehingga menghalalkan memusnahkan harta dan mencederakan tubuh orang yang berbeza pandangan dengan mereka. Mengapa tidak sekadar menganjurkan debat ilmiah perbezaan pandangan Dr. Mazan dan Pas dalam isu kafir mengkafir sesama muslim umpamanya So walaupun PAS menafikan dalam kenyataan media tuduhan tidak berasas oleh sekumpulan pihak yang jahat Jabatan Amal ataupun uh, Malaysia mengambil uh, serius mengenai tuduhan jahat dalam media sosial kononnya salah seorang anggota jabatan itu terlibat dalam insiden membakar kereta um, rasmi mufti Perlis, negeri Perlis. So dia kata itu tidak berlaku. Ha, eh? Itu tidak berlaku. Dan akhirnya yang ditangkap betul Dia bukanlah seperti mana yang didakwa Yang ditangkap adalah dua orang tuan -tuan. Yang pertama dikenali sebagai uh, Muhammad Azimar Abdul Razak ha? Dekat sini Amiro dan Muzaimil Tetapi yang ditangkap adalah Azimar Abdul Razak Tetapi another one adalah Mi Tomoy Dia mengaku diupah bakar kereta mufti Perlis Dia ada 16 kes lampau dia mengaku dia yang bakar kereta itu. May Tomoy ni, I think someone yang kepala tak betul juga lah dekat Perlis tu. Dia mengaku dia bakar. Tapi dia kata, motif dia membakar kerana dia diupah. Dan pada waktu itu, Mufti Perlis tak setuju tentang isu kafir-mengkafir -kafir yang dibawakan oleh PAS pada waktu tersebut. Pada ketika itu. So, PAS jawab apa? PAS Perak kata, Pas Perak templak ngeh kaitkan PN dengan serangan botol. Buang botol. Pas Perak menyela anggota Parlimen Berwas dengan ke, uh, kejadian di, rumah di rumahnya di Ayatawa. Pesuruhaya Razman berkata, ngeh ketika sidang akhbar ini mendahului siasatan polis. Justru, menurut Razman ia sekaligus memperlihatkan pemimpin DAP sebut tidak mempercayai kepercayaan penuh terhadap profesionalisme pihak polis. Membuat tuduhan, meraih sentimen politik dengan kejadian jenayah adalah bersifat melulu dan melampau. Tuduhan ngeh seakan menyambung tuduhan Ngeh komeng bahawa PAS adalah Taliban. Ya memang betul pun. Ha, saya cakap macam tu senang. Ngeh juga. Bukan setakat dia orang. Saya cakap. Dilihat menggab, cuba menggambarkan image buruk. Bukan hanya kepada PN. Tetapi juga kepada Islam. Kerana dikaitkan dengan isu kebaikan beliau mencampuri urusan Islam baru-baru ini. Baik. Dia tidak mencampuri urusan Islam. Itu adalah urusan pentadbiran. Kita boleh berbeza pendapat. Tak setuju tak apa. Itu bukan pentadbiran Islam tak ada kena mengena. Islam konteks lain. Pentadbiran prosedur itu cerita lain. Dalam pada PAS menuduh DAP buat demikian, PAS pun buat benda yang sama. Dia kata DAP menunggang politik, PAS pun buat benda yang sama. Kalau dia kita nak tuduh DAP itu sebegini, sebegitu sebagainya, ada orang kata aku baru ada DAP dan sebagainya. kau orang baru apa, baru apa PAS ah. Ha? Engkau baru apa PAS? Menuduh sesuka hati sedemikian. Ngeh kata dia tak tuduh PN yang buat tetapi dia kata apa yang diapi-apikan oleh PN itu ada kemungkinan menyebabkan pelampau-pelampau agama dan bangsa ini melakukan sedemikian.